Halo, assalamualaikum. Aku sekadar nak share dengan korang. Pada tahun 1972, setahun selepas Akulahia, gitu ya. Rusia dah launchkan satu probe, satu satu macam satu macam satellite lah spacecraft lah gitu dia, probe lah gitu ya. Kang ke lepas nama dia Cosmos 482. Kan? Okay. Jadi dia, sepatutnya dalam perjalanan ke Venus kan. Jadi tak dapat lepas daripada orbit kita dia, orbit bumi kita dia. Terpecah sampai empat bahagian. Pusing-pusing-pusing selama 53 tahun, pusing pusing ke angkasa lepas. Dan dijangkakan oleh European Space Agency, dia kata Dijangkakan akan jatuh ke bumi And pada pukul 7 pagi GMT Hari Sabtu ni, cerita dia Lokasi tak tahu dekat mana Ah, ha, cerita dia Itu yang menarik dia. Bila lokasi tak tahu sama ada jatuh atas laut ke Jatuh atas darat ke Kita tak tahu Mungkin ada jatuh atas bumbung rumah kau, rumah aku Rumah siapa-siapa boleh, cerita dia Dan kita harap kalau dia jatuh Biarlah terbakar jadi tinggal debu eh, Bawah ni, cerita dia tapi kita tak tahu macam mana keadaan dia. Ini adalah risiko-risiko yang kita kena, kena, kena kita kena terima cerita dia. Kan? Jadi benda ni cerita dia Cosmos 482 ni dah 53 tahun. Pusing-pusing-pusing-pusing tak lepas daripada apa Van Allen bag dan sebagainya. So lalas jatuh cerita dia. Dia pun assume benda tu jatuh harapnya jatuh ke atas laut lah dia. Kan? Dia kata expert tak tahu lagi. Semua expert pakar-pakar tak tahu lagi ke mana dia nak jatuh fitri. Dan dia harap dengan keluasan 70% daripada bumi ni yang adanya air gitu dia. Harapnya benda jatuh atas air gitu dia. Tak memberikan masalah atas siapa-siapa gitu dia. Tapi dia kata katalah kau kau kena rumah kau kena ke sebagainya kan. Ah tu soalan dia adakah dah kau dapat insurans ke apa kita tak tahu la cerita dia kan. Memang kau dapat lotri sangatlah cerita dia kan. <laughs> Tapi <laughs> macam saya cakaplah benda-benda space ni memang bayang eh, dia boleh jatuh pada ketinggian 100 km daripada dia kata lepas dia berada pusingan atas tu 250 orbit 150 km maknanya lebih daripada 150 km jatuh dengan impak laju tu cerita dia wow bahaya bawah wow, dia jadi kapsul ni cerita dia 486 ni kosmos 486 ni kan dia dia dicipta untuk survive extreme heat pula maksud dia dia tahan, tahan panas jadi macam kalau dia jatuh re-entry ke bumi ni dia dia memang tahan panas cerita kan pressure dia support dia sebenarnya dibuat untuk untuk Venus yang panas tu cerita dia hit dia, pressure dekat sana. Jadi dia assuming that kalau benda tu jatuh ke bumi pun dia boleh tahan jugalah macam tu. Hit shield dia. Jadi kita dia, kita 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 patut doa bahawa kita tak atuh atas rumah kita lah. Kita kan? Macam macam kat lah dah lebih benda dah lebih 50 tahun. Kita tak tahu apa benda yang bawa kat atas tu. Dia sangkut kat ke apa ke macam dia. Tentang aku pernah cerita kat korang lah. Van Allen bag itu dia. Van Allen bag ni tak lepas. Kau bayangkan roket space apa kapsul sebagainya tak boleh lepas daripada Van Allen bag Macam mana kalau kita dengar cerita orang kata pergi angkasa lepas, pergi bulan ke pergi marih ke sebagainya. Nah, probe, probe yang hantar ke matahari tu tu probe je dia. Tapi ma manusia, manusia tak boleh lepas itu dia. Atau elektronik pun mungkin kalau shielded dia tak bagus, janam je dia. Fry je dia. Jadi Aku terfikir juga macam dia. Kalau katalah ini ini ini, aku terfikir ah cerita bodoh juga lah cerita. Katanya dia, Kata dia pelancar roket kan, naik ke atas selepas kan. Dekat atas tu banyak space jam space jam. Apa sampah sampah, -sampah angkat selepas. Cerita dia pernah elak. <laughs> cerita dia. Kan? Kalau roket lah kan. Aku rasa dia langgar je cerita dia. <laughs> macam itu hari kan. Kan? Uh, China punya kan long march booster kan uh, long long march booster enter the Indian Ocean jatuh kat atas laut nasib baik atas laut pada 2022 dia tu Tianggon 1 space station kan nasib baik burn dekat area Pacific tahun 2018 nampak jatuh kita harap jatuh atas laut itu dia tapi kalau dia jatuh atas rumah orang, atas kediaman orang buat mana-mana ke, bangunan soalnya kira loteri lah, komunal loteri lah dia Harap kita doa lah, jangan jatuh kat eh, kita dekat Malaysia ni mana-mana. Dia orang ada sistem komputer, dia orang boleh calculate mana trajectory dia akan jatuh sebagainya. Tapi, adakah kita punya pasukan TUDM kita, contohlah kalau dia katalah dia jatuh ke bumi kan, cerita dia. Adakah pasukan TUDM kita, bersedia untuk pintas benda tu dan musnahkan dia di atas pada ketinggian sekongkuahnya 30000 kaki gitu dia supaya dia tak memusnah membahayakan orang cerita dia ah ha. kita haraplah kita harap jadi doa lah eh. doa supaya benda ni tak jadi macam hazard dekat kita lah cerita dia kan aku kadang-kadang risau juga benda ada daripada langit ni cerita dia yalah kita tak tahu kan meteor yang jatuh tu pun dah kecil-kecil. Aku pernah aku pernah jumpa sebesar tangan meteor yang jatuh tu. Dia masa aku kecil lah dia tadi masa aku masa tu dekat Cengkat Tin, Perak dia Kita orang jumpa masa itulah panas lagi masa dia jatuh tu kita kutip dia tadi. Malam tu ada meteor shower dia memang ada banyak meteor yang jatuh kecil-kecil Tapi itu paling besar kita pernah jumpa Sebesar tangan lah dia orang. Tangan orang dewasa lah dia Tapi kau bayangkan kalau kapsul special shuttle ni apa ni yang Bukan sebab satu lah dia punya apa komponen angkasa lepas ni nak apa sepatutnya dilancarkan dan disam, landing dekat Venus dan sebagainya yang support patutnya support untuk high pressure high apa ni high heat di sebagainya pakai okay, jatuh balik ke macam mana tu sedih so fikirlah kan doa buat solat hajat mohon mohon, mohon Allah Taala melindungi kita dan keluarga kita melindungi orang-orang warga Malaysia jadi dia jatuh dekat atas air kat mana-mana. Tapi -mana. kalau jatuh atas air pun kalau kena kat bot nelayan ke pun mampu cerita dia. Sesia je cerita dia. Jadi kalau pada hari Sabtu ni perhatikan parti lah. Aku tak 7 pagi GMT. 7 pagi GMT Greenwich Meridian Time lebih kurang pukul apa kat Malaysia. Ha, kau kena study masa aku pun tak, tak, ingat bila tak apa. Kau kena study. Kau kena berhati-hati tengok langit. Kalau ada benda yang jatuh elak air dia. Kan? Jadi aku harap TBM Malaysia, anggaplah agensi angkasa Malaysia, TBM sebagainya, Kementerian Pertahanan ambil berat benda ni kita dia. Please, pantau kita punya airspace, kita punya ruang udara, angkasa lepas kita supaya selamat rakyat Malaysia. Okay? Assalamualaikum. Kita pastikan, kita doa sama-sama semua berjalan lancar. Ya, yeah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.